Kau ni suruh menjerit, adik menjerit. Kalau dia suruh ketawa, adik ketawa kuat-kuat. Boleh? Boleh! Adik dengan ikut arahan saja. Adik dengan jangan malu-malu. Sebab main badminton ni, adik tak boleh nak malu-malu. So, apa yang nak tadi? Okey, Aziz. Sam. Okey, Sam nak masuk. Aziz. Aziz ke Sam? Aziz, adik boleh masuk. Buka pula. Kau jaga perempuan. Okey, ni yang nombor dua. Nombor dua ni siapa ni? Ini boleh Marcos. Okey, Marcos. Okay, nombor tiga. Okey, nombor tiga ni Morris. Marcos sana. Jom. Morris. Ini ikut Morris. Nombor empat. Nombor empat.
Cakap terbayang. Okey, bagus.